Ini adalah salah satu lagi tanaman Puan Hasna yang menggunakan barang-barang kita semula. Contohnya periuk nasi, tayar lama dan besen. Di mana beliau menggunakan baju-baju yang tinggi pada organik, iaitu seperti sekam padi, ataupun kadang-kadang beliau juga menggunakan serbuk stek. Ini sekam padi yang dibakar dan diperak. Perak berapa lama? Dalam sebulan. Dia jadi macam ni lah. Dia dikerui. Elok untuk Tanam KUCAI. Tabuk ni lah dekat ni pokok ni. Untuk ada cara baca dia. Sekali, pagi sekali, petang sekali. Sekali pun dah cukup dah. Saya akan menunjukkan cara-cara untuk menuai hasil tanaman pokok kucai. Dah aja tu tak ada produnya. Produk di bawah tu sudah.